Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pengalaman pertama saya pasang custom liquid cooler secara bersendirian, tak ada orang tolong. Actually kalau anda cek video-video dekat channel YouTube Monaliza, pada tahun 2017 anda akan dapati satu video tutorial cara pasang liquid cooler. Tapi saya nak dedahkan kepada anda, saya nak mengaku kepada anda, sebenarnya dalam video tu bukan saya yang pasang, saya hanya berlakon sahaja dan hostkan video tu sajalah. So skill saya dalam pasang custom liquid cooler ni saya boleh kata kosong, yelek bosku. Jadi kebetulan minggu ni saya ada banyak masa lapang, saya pun fikir saya nak upgrade diri saya sikit. Saya fikir macam why not aku challenge diri aku buat sesuatu yang aku tak pernah buat, which is custom liquid cooler ni lah. Saya contact Thermaltake Malaysia dan mereka setuju untuk hantar kepada saya Thermaltake C240 soft tube liquid cooler kit yang terbaru dekat Malaysia ni. Jadi saya dah pun pasang, saya dah tengok PC saya, alhamdulillah dah ada result yang saya boleh kongsikan dengan anda. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia tu. Jom. Okey, sebelum saya tunjuk kepada anda step by step macam mana kita nak pasang Thermaltake C240 DDC soft tube liquid cooling kit ni, saya nak tunjukkan kepada anda dulu apa yang ada di dalam kotak dia. Apa yang kita akan dapat bila mana kita beli kit dari Thermaltake ni. So, ini dia kotak C240 DDC soft tube liquid cooling kit. Agak besar sebab di dalam dia memang banyak item lah. Thermaltake bagi kepada kita satu gulung soft tube, lepas tu ada radiator 240, lepas tu ada coolant T1000, lepas tu ada compression feed. Yang ni kita panggil dia sebagai compression feed. Lepas tu kita ada reservoir yang sudah sekali dengan pump. Reservoir ni tangki lah. Dan 2 biji pure 12 ARGB fan. Of course, adalah skru-skru dan juga kabel-kabel lain. Alright, langkah pertama ialah kita kena pasang water block C240 ke kita punya processor dan juga motherboard. Since dia punya bracket yang ada dekat C240 yang keluar dari kotak tadi ialah untuk Intel, dan projek kali ni saya pakai AMD, saya terpaksa guna Allen key yang dia bagi. Kita kena cabut bracket C240 Intel tadi, kita kena tukar ke AMD. Projek kali ni saya pakai prosesor Ryzen 5 3500X. So, lepas kita tukar bracket AMD dekat water block tu, kita nak cantumkan dekat motherboard kan. So, untuk cantumkan tu, kita kena tukar base dari AMD yang asal, kita kena tukar ke base Thermaltake bagi kepada kita. Dia punya skru tu memang panjang gila. Lepas tu kita kena masukkan sikit satu skru lagi, sebab skru ni yang akan menyambungkan antara motherboard dan juga water block. Okey, lepas kita punya base dekat motherboard tu dah ready, sebelum kita ambil water block cantumkan dia dekat motherboard tadi, pastikan kita letak dulu thermal paste. So thermal paste ni Thermaltake dah bagi kepada kita, jangan risaulah. Lepas dah letak thermal paste, kita dah yakin dengan sempurna thermal paste tu, kita cantumkan kita punya water block tadi ke motherboard. Lepas tu ambil skru yang besar tu, kita skru setiap penjuru yang dia bagi kepada kita. Tapi ingat, skru secara bertentangan macam tu, ataupun bersilangan. Yes, the word is bersilangan. Barulah dia tak rosak.
Okey, bila kita dah cantumkan water block tadi ke motherboard, kita tolak tepi dulu dua benda alah ni, kita beralih ke radiator. Untuk radiator sebenarnya benda yang kita kena buat sangat simple, kita just letak 2 biji fan dekat dia. Cuma kita kena fikir one step ahead, satu langkah ke hadapan. Macam mana kita nak pasang radiator ni dekat kita punya casing? Kita nak pasang dekat hadapan ke, dekat atas ke, supaya bila kita pasang fan, dia punya kabel tu keluar ikut lubang yang paling hampir dengan dia, memudahkan kerja kabel management nantilah. Dan lepas kita dah settle pasang kipas dekat radiator tu, the next thing is kita pasang radiator tu dekat kita punya casing lah. Untuk case kali ni saya pasang dekat atas. Okey, lepas dah siap pasang radiator tadi, ambil balik motherboard dan juga water block, masukkan ke dalam casing, screw di tempat-tempat yang patut supaya kita punya motherboard tu kemas lah. The next thing is reservoir ataupun benda ni tangki lah. Untuk Thermaltake C240 ni, dia punya reservoir dah pun bercantum dengan dia punya pump lah. Okey, untuk projek kali ni, flow ataupun aliran air macam mana? So, katakan titik mula tu dari kita punya pump ni dia akan tolak air yang panas ke radiator. So dekat radiator tu air panas akan disejukkan. Kipas tu dia akan tolak haba naik ke atas keluar kita punya casing lah. So air yang sejuk dari radiator tu dia akan mengalir ke kita punya water block. Dekat water block tu dia akan ambil haba-haba panas yang terhasil disebabkan prosesor. So air panas dekat water block tu dia akan masuk ke dalam tangki ataupun reservoir, then dia akan pergi ke pump akan pump balik lah ke reservoir, ke radiator. Pump akan pump balik. Agak lucu di situ, but it's okay. So kita akan pilih untuk projek kali ni, saya plan untuk letak reservoir dekat bahagian atas PSU cover lah. Okey, lepas dah pasang reservoir dekat casing, which is atas PSU cover tu, apa yang tinggal untuk completekan kita punya sistem ialah kita kena sambungkan radiator ke water block ke pump ke reservoir. So kita kena sambungkan semua benda alah ni, which is kita akan guna tube yang dia bagi kepada kita. Untuk custom water cooling ni kan, dia ada dua jenis sambungan lah. Satu soft tube dan satu lagi hard tube ataupun akrilik lah. Untuk projek kali ni, actually Thermaltake dah bagi kepada kita soft tube, which is tube ataupun pipe yang paling basic bila kita nak belajar custom water cooling ni lah. Cara dia cukup senang saja. Kita kena ukur panjang mana yang kita nak dari radiator ke water block, panjang mana yang kita nak. Lepas tu dari water block ke kita punya reservoir, lepas tu dari pump ke radiator. So kita kena ukur panjang yang kita nak tu. Bila kita dah dapat, barulah kita potong dia. Untuk projek kali ni saya pakai gunting ni, which is gunting ni sebenarnya tak mampu untuk gunting tube ni secara smooth kita kata. Apa kesan sampingan dia ialah permukaan hadapan yang saya gunting tu dia macam ada dia tak rata. So saya terpaksa trim dengan saya punya pisau. Untuk connect dia punya tube dengan
radiator ke, dengan pump ke, dengan water block ke, kita kena guna compression fitting tu. So dekat compression fitting tu sebenarnya dia boleh buka. So kita buka dulu, buka. Lepas tu kita masukkan satu dekat tube, satu lagi memang dah ada dekat kita punya water block ataupun dekat kita punya radiator ataupun dekat kita punya reservoir tu. Lepas kita dah masukkan gila-gila tube tu ke fitting compression yang ada dekat alat yang kita nak sambung tu, lepas tu kita ambil satu lagi part fitting compression tu, kita pusing dia kuat-kuat, kita screwkan dia sampai kita rasa dah ketat lah. So kalau dah ketat, okey. Sekarang bila dah semua dah tersambung dengan elok, kita tinggal 3 langkah sahaja lagi lah. Okey, langkah ketiga terakhir tak lain dan tak bukan, kita kena masukkan air ataupun cecair ke dalam kita punya reservoir tu untuk bekalkan ke semua part-part yang lain lah. Ada orang DM saya tanya, boleh tak Abang Cerah kalau saya nak guna air sirap ataupun air coke ataupun air tongkat ali? Actually, boleh je sebenarnya. Cuma yang akan rosak nanti ialah sistem anda tu lah. Sebab di dalam air-air ni dia ada partikel-partikel asing yang akan menyebabkan pump anda rosak. Macam dalam air sirap dia ada gula tu kan. So gula tu akan menyebabkan anda punya sistem tadi tersumbat dan of course dia akan rosak lah. So that's why better kita guna coolant ataupun liquid yang disuggest oleh brand-brand ni. Macam untuk projek kali ni Thermaltake dia dah bagi satu coolant T1000 dalam dia punya kotak tu. So kita tak perlu risau lah. So masukkan coolant ni ke dalam reservoir, kita buka dulu skru yang ada di atas reservoir kita tu. Dia dah bagi satu macam alat untuk buka dia tu. Buka secara perlahan-lahan, lepas tu tarik dia punya penutup, masukkan coolant secara slowly, then kita kena on dia punya sistem supaya dia dapat pump sikit. So untuk on dia punya PSU tu, kita tak perlu sambung lagi power supply ke kita punya motherboard, no need, sebab Thermaltake dia dah bagi kepada kita satu jumper untuk kita punya PSU. Just connect benda ala tu dan kita tekan on, automatic sistem kita akan berfungsi lah. Okey, basically kita dah siap pasang Thermaltake C240 dekat kita punya PC ni. Cuma saya suka ambil langkah berjaga-jaga untuk buat test sama ada berlaku kebocoran ataupun tidak dekat kita punya sistem tu lah. Benda ni saya tak ingat sama ada kita panggil dia sebagai leak test ataupun bleeding test. Saya betul-betul minta maaf dengan anda sebab saya memang noob dalam custom liquid cooling ni lah. So saya pasang tisu dekat dia punya sambungan-sambungan tadi. Lepas tu saya run selama 24 jam. Alhamdulillah, lepas 24 jam berlalu tak berlaku kebocoran. So apa yang saya buat seterusnya ialah saya check dia punya performance lah. Saya stress guna AIDA 64 dan juga Prime 95 selama setengah jam. Saya bandingkan result yang saya dapat ni dengan result AMD stock cooler, dan apa yang saya boleh bagi tahu kepada anda, performance dia memang padu lah.
Cuma performance yang macam ni sebenarnya kita boleh dapat je dekat iaitu liquid cooler yang ada pada harga RM300 Malaysia, RM400 Malaysia. Tapi kalau anda ni orang yang macam saya yang baru nak belajar tentang custom liquid cooler dan anda cari something yang sangat mudah, tak perlu fikir dia punya flow in, out dan dia punya pump, reservoir dan sebagainya tu, yes, saya recommend anda untuk cuba Thermaltake C240 DDC soft tube liquid cooling kit ni, sebab dia sangat simple dan mudah untuk kita belajar. Dari sini kita belajar dulu, lepas tu maybe kita akan upgrade satu persatu tentang custom liquid cooling ni lah. Dari soft tube, lepas tu kita akan belajar hard tube. Memang soft tube punya, kita cakap dari segi artistik tu dia tak berapa cantik compare dengan acrylic ataupun hard tube. But bila kita dah mahir tentang dia punya soft tube, lepas ni kita boleh upgrade diri kita, kita belajar hard tube lah. Sekali lagi terima kasih kepada pihak Thermaltake sebab sponsor saya untuk video kali ini. Terima kasih kepada anda yang menonton. Kalau anda ada sebarang soalan, cadangan atau apa-apa saja, anda boleh tulis di ruangan komen di bawah. Merhaba. Jumpa lagi.